Salam sejahtera murid-murid. Selamat datang ke kelas Sains SPN untuk kedas 2 bahagian C soalan 11. Welcome to class SPM Science for paper 2 session C question 11. Hari ini kita akan membincangkan tentang kedas 2 bahagian C soalan 11. Today, we will discuss about the paper 2, section C, question 11. Nombor item bagi soalan ini ialah 11. The number of item for this question is 11. Jenis soalan ini adalah wajib. The type of question is compulsory. Aspek adalah mengenai mengeksperimen. The aspect is experimenting. Maka adalah sebanyak 10. The total marks is 10 marks. Yang berikut ialah format bagi soalan 11 yang mengandungi 10 markah. This is the format of question 11 which consists of 10 marks. Bagi 11A, penyataan masalah 1 markah dan 11B, hipotesis 1 markah, kedua-duanya berfokus kepada kaji situasi soalan. For 11A, problem statement, one mark. 11B, hypothesis, one mark. Both of them focus on the study of the situation given. Manakala, bagi 11 C, merancang eksperimen, lapan maka, guna radas tambahan yang diberikan dalam soalan untuk menguji hipotesis. However, for 11C, planning and experiment at Mars, it used the apparatus and materials given by the question to test the hypothesis. Ini adalah contoh bagi soalan 11. Dalam soalan 11, soalan akan diberikan dengan satu situasi. Daripada situasi yang diberikan, kita perlu nyatakan satu penyataan masalah dan cadangkan satu hipotesis. Selain daripada itu, soalan akan nyatakan bahan dan radas yang diperlukan untuk mereka bentuk satu eksperimen. Jadi, aspek-aspek yang kita perlukan untuk menulis laporan eksperimen ini termasuklah tujuan eksperimen, mengenal pasti pemboleh ubah, prosedur atau kaedah dan juga penjadualan data. This is the example for question 11. In the question of 11, a situation is given. From the given situation, we need to state one problem statement, suggest one hypothesis. And also, the question will give the materials and apparatus that is needed to design a laboratory experiment. So, the criteria that we need to write for our uh, experiment report include the aim of experiment identification of variables procedure or method and tabulation of data Sekarang cikgu akan tunjukkan cara untuk menjawab 11A pernyataan masalah Now teacher will show you how to answer 11A problem statement Soalan ini mengandungi satu markah this part of question consists of one mark. Mesti dalam bentuk soalan dengan adanya tanda soal. Must in the form of question with a question mark. Mesti ada hubungan antara pemboleh ubah dimanipulasikan iaitu PM dan pemboleh ubah bergerak balas iaitu PB. Must show the relationship between manipulated variable PMV and responding variable RV. Formula bagi pernyataan masalah, the formula for the problem statement. Bagaimanakah PM memberi kesan terhadap PB? How does NV affect the RV? Apakah kesan PM terhadap PB? What is the effect of NV on RV? Adakah PM satu lebih PB berbanding dengan PM2 is NV1 more RV compared to NV2. PM yang manakah mempunyai PB yang lebih tinggi atau rendah which NV has the higher or lower RV? Jadi dalam satu penyataan masalah, kita boleh bermula dengan menggunakan perkataan-perkataan seperti bagaimanakah, apakah, atau adakah. So for a problem statement, we can start with the words such as how, what, or is. Jadi dalam satu pernyataan masalah juga, menunjukkan pemboleh ubah dimanipulasikan dan pemboleh ubah bergerak balas. And also for a problem statement, it will show the manipulated variable and responding variable. Dan murid-murid, jangan lupakan tanda soal pada akhir ayat ini. So students don't forget to put the question mark at the end of this sentence. Contoh bagi pernyataan masalah, the examples for problem statement. Bagaimanakah jisim ting memberi kesan terhadap inersia? How does mass of thing affect the inertia? Apakah kesan suhu terhadap kadar tindak balas? What is the effect of temperature on the rate of reaction? Adakah alloy lebih tahan kakisan berbanding dengan logam tulin? Is alloy more resistant to corrosion compared to pure metal? Sample makanan yang manakah mempunyai nilai kalori lebih tinggi? Which type of food has the higher calorific value? Jadi, murid, -murid Inilah contoh bagi pernyataan masalah. Dalam satu pernyataan masalah, menunjukkan pemboleh ubah dimanipulasikan, iaitu jisim tin dan pemboleh ubah bergerak balas, iaitu inersia. Bagi contoh yang pertama ini, so students for the problem statement, it will show the manipulated variable such as mass of tin and the responding variable such as inertia in this first example. Yang seterusnya ialah 11B, hipotesis 11B, hypothesis. Soalan ini mengandungi satu maka. This part of question consists of one mark. Dalam satu hipotesis, ia mesti hubung kaitkan antara PM dan PB In one hypothesis, it must relate MV and RV. Tolak hipotesis umum. We have to reject the common hypothesis. Hypothesis must be specific. The hypothesis must be specific. Ini bermaksud, hipotesis kita mesti berdasarkan situasi yang diberikan dalam soalan. This means, Our hypothesis must based on the situation given in the question. Formula bagi hypothesis, the formula for hypothesis. Jika maka, semakin semakin. If then the the. Ini yang selalu kita akan guna. Uh, Always we will use this to write our hypothesis. Ataupun kita boleh guna PM1 lebih PB berbanding dengan PM2. Or we can use NV1 is more RV compared to NV2. Satu contoh lagi ialah PM1 mempunyai PB lebih tinggi atau rendah daripada PM2. Another example is NV1 has higher or lower RV than NV2 Jadi dalam hipotesis kita mesti menunjukkan hubungan antara pemboleh ubah dimanipulasikan iaitu PM dan pemboleh ubah bergerak balas iaitu PV So in one hypothesis we must show the relationship between the manipulated variable NV and the responsive variable RV ini ialah contoh-contoh bagi hipotesis. These are the examples for hypothesis. Jika suhu meningkat, maka kadar tindak balas meningkat. If the temperature increases, then the rate of reaction increases. Suhu ialah pemboleh ubah dimanipulasikan (PM). Kadar tindak balas ialah pemboleh ubah bergerak balas, iaitu PB. In this hypothesis, temperature is the manipulated variable, mv. Rate of reaction is the responding variable, rv. Dalam hipotesis ini, ia menunjukkan hubungan, yaitu meningkat-meningkat, menggunakan formula jika-maka. In this hypothesis, it shows the relationship by using the words increases-increases. And use the formula for the hypothesis if then. Contoh yang kedua, semakin tinggi suhu, semakin tinggi kadar tindak balas. The second hypothesis is the higher the temperature, the higher the rate of reaction. Sama dengan formula yang kita guna dalam hipotesis pertama jika maka, ini ialah formula yang kedua. Kita akan guna semakin semakin. Jadi semakin tinggi semakin tinggi. Tinggi itu ialah hubungan suhu PM kadar tindak balas PB. Jadi hipotesis ini menunjukkan hubungan antara PB dan PM. So in this second uh, hypothesis, uh, the second example of hypothesis. We use the the instead of if then, okay. So the higher the higher, this show the relationship between the manipulated variable, there is temperature, and the responding variable, there is rate of reaction. Contoh yang seterusnya ialah, Alloy lebih keras berbanding dengan logam tulen. The second, the following example is. Alloy is harder compared to pure metal. Alloy ialah pemboleh ubat dimanipulasikan satu. Logam tulen ialah pemboleh ubat dimanipulasikan dua. Keras menunjukkan pemboleh ubat bergerak balas. Alloy is the manipulated variable one. Pure metal is the manipulated variable two. Harder is shorter. Uh, responding variable jadi ini juga menunjukkan hubungan di antara pemboleh ubah dimanipulasikan dan pemboleh ubah bergerak balas so it also show the relationship between the manipulated variable and responding variable kacang tanah mempunyai nilai kalori lebih tinggi daripada roti peanut has higher calorific value than bread kacang tanah pemboleh ubah dimanipulasikan satu. Roti, pemboleh ubah dimanipulasikan dua. Nilai kalori ialah pemboleh ubah bergerak balas. Lebih tinggi di sini menunjukkan hubungan. Pina is the manipulator variable one. Bread is the manipulator variable two. Calorific value is the responding variable. Higher show the relationship. Jadi ini adalah beberapa contoh bagi hipotesis harap membantu ya murid-murid. So these are the examples, a few examples for the hypothesis really hope can help you to make the hypothesis. Sekarang uh, cikgu akan menjelaskan uh, contoh-contoh hipotesis yang akan ditolak dan hipotesis yang akan diterima. So now teacher will explain a few examples for the hypothesis which is rejected and accepted. Bagi hipotesis umum, seperti nilai pH mempengaruhi pertumbuhan mikroorganisma. Ini akan ditolak. Mengapa? Sebab mempengaruhi adalah perkataan umum. Ini tidak dapat menunjukkan hubungan yang secara spesifik. The common hypothesis such as pH value influences the growth of microorganisms. So this hypothesis will be rejected. Why rejected? Because it used the word inferences. The word inferences, uh, it show the common words, okay, and it does not show the relationship. So we cannot write the common hypothesis like this example. Jadi kita boleh tulis hipotesis yang boleh diterima seperti pertumbuhan bakteria adalah paling pesat pada nilai pH 7 So we can write The acceptable hypothesis, such as the growth of bacteria is most rapid at pH seven. Jadi paling pesat menunjukkan hubungan. Ubah, uh, dimanipulasikan dan ubah bergerak balas. So the word most rapid actually show the relationship between the manipulated variable and responsive variable. hipotesis jenis kedua yang akan ditolak ialah hipotesis tidak spesifik dan tidak ikut situasi. Contohnya, semakin besar jisim sesuatu objek, semakin besar momentum. So, the second hypothesis that will be rejected is the non-specific hypothesis and does not follow the situation given. For example, the bigger the mass of an object, the bigger the momentum. Jadi di sini kalau kita guna sesuatu objek dalam hipotesis adalah tidak diterima. So in this case if we use an object to write our hypothesis actually it is not accepted. We must follow the situation. Kita mesti mengikuti ya situasi yang diberikan. Contoh hipotesis yang boleh diterima ialah semakin besar jisim kereta semakin besar momentum. The example of hypothesis that will be accepted is the bigger the mass of a car the bigger is momentum. Jadi kita mesti ikut situasi. Kalau situasi tulis kereta. Di sini hypothesis, kita guna kereta. So uh, for hypothesis we must follow the situation given. In the situation if we use car then we have to use car. Kita tidak boleh guna perkataan yang general yang umum seperti sesuatu objek untuk hipotesis. Eh. Uh, so we cannot use the general word such as an object in our hypothesis. Hipotesis kita mestilah spesifik. Eh, spesifik ikut uh, situasi. So our hypothesis must be specific and follow the situation. Seterusnya kita lihat pada bahagian sebelah C Satu tujuan So next we will look at 11C 1M Soalan ini mengandungi satu maka The part of this question consists of one mark Untuk menulis tujuan, kita akan bermula dengan perkataan untuk. Jadi kita boleh guna untuk mengkaji atau untuk mempantingkan. So to write the aim of our experiment, normally we will start from the word to. So we can use to study, to investigate, to compare. Formula bagi tujuan, the formula of aim untuk mengkaji hubungan antara pm dan pb to study the relationship between mv and rv jadi murid-murid kita mesti bermula dengan untuk mengkaji so students we must start with the word to study untuk mengkaji kesan pm terhadap pb to study the effect of mv towards rv untuk membandingkan PB antara MP PM1 dengan PM2 to compare the RV between MV1 and MV2 Jadi kita boleh guna sama ada untuk mengkaji ataupun untuk membandingkan so we can use either to study or to compare kalau bagi uh, soalan jenis per perbandingan, eh, kita perlu guna untuk membandingkan. So for the question uh, uh, that we need to compare, okay, we need to compare or the comparison type of question, we have to start with to compare. Contoh-contoh bagi tujuan, uh, examples of aim untuk mengkaji hubungan antara jantina dan kadar tenyutan nadi to study the relationship between sex and pulse rate. Untuk mengkaji kesan jantina terhadap kadar tenyutan nadi to study the effect of sex towards pulse rate. Untuk membandingkan kadar tenyutan nadi antara perempuan dengan lelaki to compare the pulse rate between females and females. Jadi muri-muri, di sini ketika tiga tujuan eksperimen saya guna pemboleh ubah dimanipulasikan dan pemboleh ubah bergerak balas yang sama iaitu jantina ialah pemboleh ubah dimanipulasikan kadar tenyutan nadi pula ialah pemboleh ubah bergerak balas jadi di sini saya saya mau menunjukkan bahawa uh, walaupun kita mempunyai pemboleh ubah uh, yang sama, kita boleh tulis tujuan eksperimen dalam format yang berlainan. So uh, in this example, I use says and pulse rate. Okay, uh, as the same variables. for example, size is the manipulator variable and pass rate is the manipulator variable for these three examples. so that's me uh, with the same manipulator variable and the uh, responding variable. actually, we can write into three formats, three different formats, okay, for the aim of experiment. so actually, it is very free for you as long as you show the relationship or you show the effect. or you can compare okay between the manipulative variable and also the responsive variable jadi uh, bagi menulis uh, tujuan eksperimen sebenarnya kita boleh menggunakan mana-mana satu format uh, tetapi kita perlu menunjukkan uh, hubungan ataupun kesan ataupun kita buat perbandingan antara pemboleh boleh ubah dimanipulasikan dan pemboleh boleh ubah bergerak balas Seterusnya ialah 11c 2 pemboleh ubah next 11c 2 variables soalan ini mengandungi dua markah this uh, part of question consists of two marks bagi pemboleh ubah kita perlu tentukan pm dan pb daripada senarai radas tambahan yang diberikan for variables We need to determine the MV and RV from the list of operators and materials given. Tidak boleh tulis ringkasan seperti PM, PB atau PL. Short forms are not allowed. For example, MV, RV or CV. Jadi semasa uh, kita menjawab untuk soalan 11 ini ya, kita tidak boleh guna uh, ringkasan seperti PM. Kita perlu tulis dengan penuh. Iaitu pemboleh ubah dimanipulasikan So when we write for variable uh, in this question We are not allowed to write like uh, MV uh, We have to write the full name such as manipulated variable Jadi kita boleh lihat pada formula untuk pemboleh ubah So we can look at the formula for the variables pun boleh ubah dimanipulasikan. Manipulated variable. Pun boleh ubah bergerak balas. Responding variable. Pun boleh ubah dimalakan, Constant variable. Jadi, murid-murid, uh, kamu mesti hafal lah ketiga-tiga jenis pemboleh ubah ini sebab uh, semasa exam memang uh, pemboleh ubah pemboleh ubah ini tidak akan diberikan kita mesti hafal sendiri so students you have to memorize all these three variables because during exam uh, the name of these three variables will not be given okay in the test paper okay jadi dua maka, bagaimana kita boleh tapak maka penuh dalam bahagian ini? Yaitu kita mesti betul betul ketika tiga pemboleh ubah kita boleh tapak dua maka. Kalau dua sahaja yang betul daripada tiga, kita boleh tapak satu maka. Kalau satu pemboleh ubah sahaja yang betul ataupun tiada yang betul, kita akan tapak kosong maka. So, how to get the full mark in this part? Okay, we must get three variables correct. Okay, three variables correct, then we can get two marks. If only two variables correct, we only can get one mark. If one variable, okay, correct, or no variable, okay, uh, that you get is correct. we will get zero mark. This mean, uh, to get the full mark, we must have three variables that we answer correctly. Contoh, example, pemboleh ubah dimanipulasikan jenis larutan atau air suling dan larutan asid hidroklorik cair. Manipulator variable type of solution or distilled water and dilute hydrochloric acid solution. Jadi, murid-murid, jenis larutan ialah pemboleh ubah dimanipulasikan. Air sulin ialah pemboleh ubah dimanipulasikan satu iaitu PM1. Larutan asid hidroklorik cair ialah pemboleh ubah dimanipulasikan dua iaitu PM1 iaitu PM2. Jadi, uh, kita boleh tulis sama ada jenis larutan ataupun kalau semasa izin kamu tidak dapat tulis jenis larutan, kita salin saja sulin dan larutan asid dokorit cair yang diberikan oleh soalan. Okey, yang diberikan oleh soalan yang boleh kita tapak daripada senarai radas tambahan. Kita tuliskan sahaja pun betul. So, students, for manipulated variable, 1, uh, the type of solution actually is the manipulated variable. Distilled water is manipulated variable 1, uh, that is uh, MV1. Dilute hydrochloric acid solution is the manipulated variable 2, that is MV2. So, during exam, we can write type of solution. If you really cannot write type of solution, we can just copy the answer from the uh, question, okay? Because the distilled water and dilute hydrochloric acid solution, uh, these two will be given in the list of the apparatus and materials, so we can gain from the question. Bagi pemboleh ubah bergerak balas, contohnya pertumbuhan bakteria, PBT. atau bilangan koloni bakteria PBO. For the responding variable, growth of bacteria TRV or number of bacterial colonies ORV. Jadi kenapa di sini ada dua contoh bagi pemboleh ubah bergerak balas? Okey, pertumbuhan bakteria ini ialah pemboleh ubah bergerak balas secara teori. Okay, yang secara teori bilangan koloni bakteria ialah pemboleh ubah bergerak balas secara operasi bermaksud ini ialah keputusan yang kita akan tapak dalam eksperimen kita. Okay, so why uh, we have two responding variable? Okay, because for the first responding variable such as growth of bacteria, this is TRV. Theoretically responding variable. However, number of bacteria colonies is ORV, operational responding variable. This means growth of bacteria theoretically responding variable. This variable, okay, this responding variable actually is follow the theory. Okay, the theory that we learn. But the number of bacteria colonies ORV. This one operational responding variable actually is the result, okay? The result that we can observe, that we can count during our experiment. So we have these two type of responding variable. Jadi dalam uh, semasa exam, uh, murid-murid boleh tulis sama ada pertumbuhan bakteria atau bilangan koloni bakteria. So during exam, students you can write either growth of bacteria or number of bacteria colonies. Tapi cikgu memang menggalakkan lah murid tulis uh, bilangan koloni bakteria PBO. Kenapa? Sebab ini kita perlu berdasarkan eksperimen kan yang kita tulis sesuatu yang kita boleh perhatikan. Kita tulis sesuatu yang kita boleh ukur. Kita tulis sesuatu yang kita boleh lihat. So during, exam, actually, a uh, teacher will encourage students. Okay, I will encourage students to write the number of bacteria colonies that is ORV because for responding variable in the experiment, actually, uh, we it's better for us to write the variable that we can observe, that we can count, uh, or uh, we can measure. Okay, for uh, during the experiment. So it's better for us to write for ORV. But if you write for uh, TRV is okay, it's correct also. Kalau anda tulis PBT, eh, betul juga tidak salah. Okay, jadi pemboleh ubah di Malakan, isi padu larutan, jenis bakteria, suhu. Hanya perlu tulis satu. Constant variable, volume of solution, Type of bacteria, temperature, only one is preferred. Apa maksud di sini? Okay, kita boleh berdasarkan senarai radas tambahan yang diberikan dalam soalan. Kita boleh tulis contohnya isi padu larutan, jenis bacteria, dan juga kita boleh tulis sesuatu yang tidak diberikan dalam soalan. Contohnya suhu, kita boleh tulis suhu ataupun suhu persekitaran. Okey, walaupun bagaimanapun, anda dinasihati untuk tulis satu sahaja. Sebab kalau kamu senaraikan banyak, nanti ada satu salah, semua salah. Jadi, lebih baik kita tulis satu yang uh, anda rasa uh, confident. Kita tulis contohnya, isi padu larutan kan senang. Okey, so uh, for the constant variable, okay, uh, we may refer to the list of materials and apparatus Okay, for example, we can write the volume of solution or the type of bacteria. or we can write something that is not listed in the question, for example, the temperature. for temperature, also you may write uh, surrounding temperature. Okay? but uh, no matter how many constant variables that you can get, it's better for you to write only one, for example, volume of solution. Because if you list too many constant variables, but one of the constant variables is wrong, maybe you will lose one mark uh, in this part. So, it's better for you to write one only. Okay, So, uh, this is about the variable. Jadi, ini adalah yang berkaitan dengan pemboleh ubah. 11 c 3, Procedure 11C3 Procedure Jadi, soalan ini mengandungi empat markah. This part of question consists of four marks. Semasa kita tulis untuk prosedur, adalah lebih baik kita lukis dua raja dengan label bagi menunjukkan PM1 dan PM2. So when we menulis for the procedure, it's better for us to draw two digress with labels to show MV1 and MV2. Nanti saya akan jelaskan mengapa. Lepas uh, later I will tell you why we need to draw the diagrams. Okay, dan kita perlu tulis lima ayat. Then we have to write five sentences. Okay, the formula For prosedur, formula untuk menulis uh, prosedur. Satu, sediakan susunan radas seperti raja di atas. One, set up the apparatus as shown above. Ayat ini memang tidak diberikan marka. This sentence will not be given any mark. Tetapi kita mesti tulis. But we have to write it down. Dua, masukkan atau letakkan atau gunakan PM1. Two, place, put, use and be one. Jadi, ayat ini anda akan dapat satu maka. If you write this sentence, you can get one mark from here. Tiga, ukurkan PB menggunakan alat pengukur atau perhatikan PB selepas Beberapa ataupun S hari. 3. Measure RV using measuring tool. Or, observe RV after a few or S days. Untuk S ini, kita mesti tulis secara spesifik contohnya 3. For this S, we must write it specifically, for example, 3. Jadi, ayat ini kalau anda menunjukkan PB, boleh dapat satu markah for this sentence, if you show the RV, then you can get one mark. Empat, ulang eksperimen dengan menggunakan PM2. Four, repeat the experiment by using MV2. Jadi, kalau kita tulis ulang eksperimen dan menunjukkan PM2, boleh dapat satu markah. If we write repeat the experiment and we show the MV2, then we can get one mark. Yang terakhir, rekodkan PB di dalam jadual. Five, the last one, record RV into a table. Jadi kalau kita dapat tulis rekodkan, kita punya PB, kita boleh dapat satu markah. If we can write record our RV, then we can get one mark. Jadi ini adalah formula yang sangat berguna untuk menulis prosedur. So these are the formula that is very useful for us to write our procedure. <coughs> Daripada lima ayat ini kita boleh dapat <coughs> minimum lima markah. So from uh, this this uh, few sentences, we can get the minimum marks. Uh, there is uh, four marks. Okay. Anda boleh tulis lebih, tak ada masalah. You can write extra, okay, it's no problem. Tapi di sini yang uh, maka penuh untuk bahagian ini ya, prosedur ialah empat maka. But for <coughs> the procedure, the full mark is four marks. Okay, contoh, mengapa kita perlu um, lukis dua raja yang menunjukkan pemboleh ubah? Okay, so this is the example why we need to draw two diagrams to show the different manipulated variable. Okay, kalau anda lukis dua gambar raja dengan ada label yang lengkap, mesti ada label. Label yang lengkap, raja ini pun betul secara dua dimensi, anda boleh dapat satu markah. Okay, if you draw two diagrams with the label, the complete label, the complete label and the diagram in two dimension then you can get one mark from the drawing and also the labeling satu markah lagi anda boleh dapat dengan menunjukkan pemboleh ubah dimanipulasikan ya yeah. Untuk ini, kita menunjukkan pemboleh ubah dimanipulasikan satu iaitu air sulin dan pemboleh ubah dimanipulasikan dua iaitu larutan asid hidroklorik cair. Boleh dapat satu maka. So, in this diagram, if you show the manipulator variable 1, that is distilled water, and manipulator variable 2, that is dilute hydrochloric acid solution, we will get one mark from here. Okay, jadi satu lagi, kalau kita boleh menunjukkan pemboleh ubah di malakan, ha, kita boleh tapak ekstra satu maka, iaitu agak-agak nutrien steril dan larutan kutu bakteria dalam dua-dua raja ada. Okay, kita boleh tapak satu maka. Okay, so if we can show, if you can write for the constant variable in the diagram, eh, we can show, we can write for example, the sterile nutrient agar or the bacteria culture solution in both diagrams, then we can get one mark for the constant variable. Okay, for the constant variable. Kata kala gambar raja ni, kalau anda menunjukkan pemboleh ubah bergerak balas, eh? okay, anda boleh tapak extra satu markah di sini. So um, if you can show the responding variable in your diagram actually you can get another one mark. Jadi markah penuh daripada raja sudah 4 markah. Kalau ada pun boleh ubah dimanipulasikan. So the total mark for the just from the diagram actually you can get four marks if we include the responding variable. Eh. Tetapi uh, juga anda mesti tulis juga untuk apa ni ayat lima ayat itu supaya kalau raja kita salah lukis kita pun boleh tapak maka okey daripada ayat so actually you are encouraged or you must write the five sentences why because if we draw the diagram wrongly if we label wrongly we still have the chance to get the mark for the uh, procedure for the procedure that is four marks eh? okay from the sentences Okay, so the example for the four and sen uh, five sentences are contoh-contoh uh, bagi lima ayat untuk prosedur ialah satu sediakan susunan rada seperti raja di atas. One set up the apparatus as shown above. Jadi ayat ini anda hafal, hafal. Okay, setiap kali kalau kita tulis soalan sebelas memang kita akan guna. So for this sentence, you please memorize because every time if we write for uh, question eleven, if we answer for question eleven, we have to write this and uh, this sentence. Tapi tak ada markah, but this one have no mark, but we have to write also. Dua masukkan ayat suling, yaitu PM satu. Eh, semasa exam tidak perlu tulis PM satu. Ini hanya untuk menunjukkan eh, ini ialah PM satu kepada anda ke dalam piring petri yang berisi agar-agar nutrien steril dan larutan kutu bakteria. 2. Put distilled water that is MV1. During exam, please, eh, please don't write MV1 because this one here is only one to show to you. Eh, distilled water is our MV1. Into a petri dish filled with sterile nutrient agar and bacteria culture solution. 3. Jadi daripada ayat dua ini, anda boleh dapat satu markah. From the second sentence, you will get one mark. Tiga, perhatikan bilangan koloni bakteria PB selepas tiga hari. Di sini anda diingati sekali lagi, tidak perlu tulis PB. Okay, semasa izin. Sebab ini hanya menunjukkan kepada anda sahaja. Three, observe The number of bacteria colonies Rv after three days. Okay, here you are reminded eh, once again. Not uh, don't write for Rv during exam. Eh. You just write the number of bacteria colonies because this one Rv is just want to show to you the number of bacteria colony is Rv. Empat ulang eksperimen dengan menggunakan larutan asid cair iaitu PM 2 Four. Repeat the experiment by using the dilute hydrochloric acid solution that is MV2. Lima, recordkan bilangan koloni bakteria PBO di dalam jadual. Five, record the number of bacteria colonies or RV into a table. Jadi di sini um, PBO ialah pemboleh ubah bergerak belas secara operasi. Okay, so for here, ORV is the operational responding variable. Jadi uh, dalam dalam procedure kita mestilah okay ikut formula ini untuk tapakan empat markah penuh uh, bagi procedure So for procedure we must write uh, these five sentences to get four. Okay, total mark is four marks for our prosedur. Okay dan kita perlu bermula daripada ayat pertama ini ya. Lepas tu ayat kedua masukkan, letakkan. So uh, for the procedure we must uh, start with the sentence set up the apparatus as shown above this one the first sentence okay and then uh, sentence number two to put okay put or place uh, our manipulator variable okay So for the third sentence, perhatikan, observe, okay? Or uh, for the uh, fourth sentence, we have to write repeat the experiment by using our MV2. Okay, bagi ayat keempat kita perlu tulis ulang eksperimen dengan menggunakan PM2 kita. Akhir sekali uh, rekodkan kita punya PB di dalam jadual. Okay, so at last we have to record the RV, okay, into a table. So this is the formula and the example to write for our procedure. Okay, jadi ini adalah contoh dan juga formula yang kita guna untuk menulis prosedur kita. Akhir sekali ialah 11C, 4 penjadualan data. Last is 11C, 4 tabulation of data. Soalan ini mengandungi satu marka. This part of question consists of one mark. Jadual mesti mengandungi PM dan PB. The table must consist of NV and RV. Maksudnya, anda mesti lukis jadual. This means you must draw a table. Tiada keputusan diperlukan. <coughs> no result is needed. Tak perlu tulis keputusan eh, ke dalam jadual. Kita biarkan ruang ini kosong sahaja. Okay, so we no need to write the result <coughs> in the table. We just leave it blank. Perlu ada unit seperti s saat, sentimeter, darjah Celsius sekiranya ada. Must with unit such as s second, centimeter, degree Celsius if any. Maksudnya, kalau ada unit mesti tulis. Kalau tidak tulis unique jadual anda tiada maka akan diberikan, Okey, Anda akan hilang satu maka. Walaupun jadual anda sangat cantik, sangat kemas, tetapi kalau tak ada unique kosong maka untuk bahagian ini. This mean you must write down the unique, okay? If you have the unique. If we need the unique ah eh? uh, in the table. If you don't write for the unique or you forget to write. The unit eh, you will lose one mark for the table for this part okay uh, so no matter how neat or how beautiful okay is your table without unit zero mark so remember if there is unit there is any unit you must write down the unit eh, for your table okay formula bagi penjadualan data the formula of Uh, temperature of data. Jadi uh, biasanya uh, baris sebelah kiri ya eh, kita akan tulis untuk PM, PM1, PM2. Sebelah kanan kita akan tulis PB. Okay, for the left side, normally we will write for manipulator variable NV, MV, NV1, NV2. For the left side, we will write for RV. And how about uh, the result, okay? Result no need to write just leave it blank. Okay, keputusan kita perlu dituliskan. Hanya biarkan gosong sahaja. Contoh, example. Okay, jenis larutan, type of solution. Ini adalah PM. This is MV. Air suling, PM1. Distilled water is MV1. Larutan asid hidrokorit cair. PM2, dilute hydrochloric acid solution MV2. Sebelah kanan pula, bilangan koloni bakteria PB. Okay, for the uh, right side, number of bacteria colonies is our RV. Okay, marilah kita uh, mencuba satu soalan. Let us try one question. Soalan ini saya ubah suai daripada uh, soalan SPM tahun 2015. This question actually I modify from uh, SPM 2015. Okay? kita baca uh, pernyataan yang diberikan dulu. We uh, read the statement together. Uh, kaji pernyataan berikut. Study the following statement. Murid P dan murid Q sedang berayung pada kelajuan yang sama. Murid Q mengambil masa lebih lama untuk berhenti berayun berpanting murid P. Students P and Q are swinging at the same speed. Student Q takes longer time to stop swinging compared to student P. Jadi daripada uh, raja yang diberikan murid Q ini lebih uh, jisimnya lebih besar. So from the diagram here we know that student Q actually has the greater mass. Murid P pula jisimnya lebih kecil. For student P the mass is smaller. Jadi daripada uh, situasi yang diberikan uh, dalam soalan ini okay, di, di sini kita ada dua jisim yang berlainan iaitu murid P dan murid Q. So, uh, from the situation given here, actually it show the two different mass. There is student P and student Q. Okay. Jadi, murid P dan murid Q, student P and student Q, eh, kedua-duanya adalah apa? Pemboleh ubah, dimanipulasikan. Okay. So, both the student P and student Q, actually uh, they are the manipulated variable. Dan satu lagi di sini, masa lebih lama untuk berhenti berayung. Okay, another one is here. Uh, longer time to stop swinging. Jadi ini masa di sini adalah pemboleh ubah bergerak balas. Okay, pemboleh ubah bergerak balas secara operasi. So time here actually is the uh, operational uh, Main, uh, operational responding variable okay so uh, boleh ubah secara teori the theoretically uh, responding variable ialah inertia okay inertia is the inertia jadi uh, boleh anda faham dengan situasi ini okay sebenarnya situasi ini dia sudah berikan ke, uh, maklumat yang penting yang sangat penting kepada kita untuk menjawab a dan b Okey untuk menjawab A dan B iaitu penyataan masalah dan hipotesis. So actually from the situation given here, okay, actually it provide the very useful information, okay, for us to answer the problem statement and also the hypothesis because it uh, tell us already about the uh, variables. Jadi untuk soalan A dan B ya, kita perlu jawab berdasarkan situasi untuk soalan C pula, kita perlu jawab okay, berdasarkan radas tambahan yang diberikan dalam soalan. Okay, satu, dua, tiga, empat. Nah, empat elemen ini kita perlu jawab berdasarkan radas tambahan yang diberikan dalam soalan. Okay, so uh, for part A and C, the problem statement and hypothesis, we have to answer. Okay, answer depend on the situation given. But for C, uh, element 1 to element 4, uh, 1, 2, 3, 4, we have to answer based on the uh, apparatus and materials given in the question. Okay, in the question. So now we will see one by one how to answer the question uh, A, B, C uh, based on the situation and based on the, uh, up, uh, the list of apparatus and materials. Jadi sekarang kita akan cuba menjawablah bahagian A, B, C berdasarkan situasi dan juga senarai radas tambahan yang diberikan. Okey. Jadi uh, pertama sekali kita mesti berdasarkan situasi ya untuk menjawab pernyataan masalah atau hipotesis. So first of all, we must follow the situation or based on the situation, we answer for the problem statement and also hypothesis. Okay, contohnya, murid Q, okay, the student P, sebenarnya adalah murid yang berjisim besar, so the student with a greater mass. Kita tidak boleh tulis Q sebab dia tak ada masuk, dia tidak membawa masuk. Kecuali dia mewakili jisim lebih besar sahaja. Jadi kita tulislah Yang besar. okay so we cannot write for q here because q is just a, a actually just an alphabet so we have to write what q is represent for okay q represents the uh, bigger mass or greater mass so we can write student with bigger mass or student with greater mass okay for example this one Adakah murid berjisim besar mengambil masa lebih lama untuk berhenti berayung? Jadi, murid berjisim besar adalah daripada soalan, murid Q. Masa lebih lama untuk berhenti berayung daripada uh, situasi juga. Okey, masa lebih lama untuk berhenti berayung. So, student with larger mass actually will uh, answer based on the situation that is student Q. Okay, test longer time to stoke swinging. This is our uh, responding variable also. We take it from the situation. Okay, so to answer the problem statement, have to base on the situation. Jadi jangan lupa untuk menjawab pernyataan masalah mesti berdasarkan situasi yang diberikan. Dan menunjukkan hubungan antara apa? Pemboleh ubah dimanipulasikan dan pemboleh ubah bergerak balas. Okay, and also the problem statement have to show The manipulated variable and also the responding variable. Okay, jadi kita jawab, okay, kita jawab pernyataan masalah jadikan sebagai hipotesis kita. So now we have to answer the problem statement, okay? Because the answer for problem statement actually is our hypothesis. Jadi hipotesis murid berjisim besar mengambil masa lebih lama untuk berhenti berayun. So the student with larger mass takes longer time to stop swinging. Jadi, daripada sini, okay, kita boleh nampaklah murid berjisim besar ini adalah pemboleh ubah uh, dimanipulasikan. Masa lebih lama ini ialah pemboleh ubah bergerak balas. So, from this sentence of hypothesis, student with larger mass is the manipulated variable and longer time to stop swinging is the responding variable. Jadi, untuk menjawab pernyataan masalah atau hipotesis, diingati sekali lagi adalah berdasarkan situasi yang diberikan. So for problem statement and also hypothesis, okay, you are be reminded again, okay, we need to answer based on the situation. Yang seterusnya untuk menjawab bahagian C, okay, kita perlu merujuk kepada Uh, senarai radas tambahan yang diberikan seperti ini. Pasir, dua paldi plastik, tali, kaki retok dan jam rantik. Okay, so to answer the part C, ya, we must uh, follow the list of apparatus and materials given. For example, sand, two plastic pails, string, rattle sting and stopwatch. Jadi untuk tujuan, contoh jawapannya. Untuk mengkaji kesan jisim objek terhadap inersia. Okey, jisim objek ialah pemboleh ubah dimanipulasikan, inersia ialah pemboleh ubah bergerak balas secara teori. So to write the aim of the experiment, okay, we have to start with to study, yeah. to study the effect of mass of an object m v towards inersia, theoretically responding variable. So uh, mass of an object is the manipulator variable. Inertia is the theoretically responding variable. Jadi mungkin anda akan tanya, eh, kenapa di sini boleh tulis objek? Okay, maybe you will ask, why teacher here we we have, uh, why you write object here? Sebab objek ah eh, boleh digunakan dalam tujuan. Tidak boleh digunakan untuk hipotesis ah eh. ingat, because object the object. Eh, Uh, we can use in aim but we cannot use in hypothesis ok you have to know about this jadi ini senang kan kita boleh tapak daripada soalan lah ok kita boleh tapak daripada soalan dan pemboleh ubah di sini ok pemboleh ubah dimanipulasikan jisim padi ini PM padi plastik kosong PM1 dan padi plastik berpasir PM2 Okay, so for variable, variables, manipulator variable, mass of plastic pail, MV, MT plastic pail, MV1, and plastic pail filled with sand, MV2. Jadi semasa uh, exam, anda hanya perlu tulis satu saja, iaitu sama ada jisim paldi ataupun paldi plastik kosong dan mesti ada perkataan dan ini, paldi plastik berpasir. So, during exam, Okay, you you just choose either one Okay, either mask of plastic pail Or empty plastic pail And eh, must use the word and Plastic pail filled with sand Okay, perkataan dan di sini sangat penting eh, Mesti tulis dan Okay, you must write and eh, in this uh, Manipulator variable Okay, jadi anda boleh pilihlah salah satu eh. Pemboleh ubah bergerak belas masa yang diambil untuk padi berhenti berayun okey ini ialah pemboleh ubah bergerak balas secara operasi okey masa kita boleh sukat okey dalam eksperimen inersia kita dapat jadi inersia adalah pemboleh ubah bergerak balas secara teori okey ini adalah sebab dia Responding variable Time taken for pair to stop swinging, this is the operational responding variable. Why? Because time we can measure, we can take the time uh, during the experiment, but not the inertia. So, the inertia is the reason behind uh, uh, the time taken uh, for pair to stop swinging. This is our theoretically responding variable. Okay, under bullet to list uh, some other PBO, other PBT, uh, you can write either ORV or TRV. Pemboleh ubah di malakan, size body. Ataupun anda boleh tulis panjang tali. Constant variable, size of pail, or you may write length of string. okay Apa-apa saja, tapi satu sajalah. Kamu tulis satu sahaja untuk pemboleh ubah di malakan. So, for constant variable, just write one. If you have many, yeah, but you write the most confident one. Okay so for our procedure we have to draw two diagrams okay untuk prosedur kita mesti lukis dua rajah dengan label okay with label if you have the complete label then you can get one mark kalau anda mempunyai label okay label dengan betul anda boleh dapat satu markah sudah daripada gambar rajah okay dan daripada gambar rajah kalau menunjukkan pemboleh ubat dimanipulasikan satu dan pemboleh ubat dimanipulasikan dua anda boleh dapat satu markah lagi. So from the diagram here, if you show the manipulator variable 1, empty plastic pail, and manipulator variable 2, plastic pail filled with sand, you will get another one mark. Dan juga dalam lukisan, anda lukis tali dengan sama panjang, anda menunjukkan tali ini sama panjang, okay? kamu akan dapat satu markah untuk pemboleh ubah dimalakan. So uh, in the diagram, if you can show the same length, okay, same length for the string, you will get another mark for the constant variable. Jadi daripada raja sahaja anda boleh dapat tiga mark sudah, okay. So from the um, just from the diagram here, you already get three marks, okay. You already get three marks. Tetapi jangan tulis satu ayat sahaja lah untuk prosedur, okay. But you don't write for one sentence only for procedure, okay. Sebab kita perlu tulis lebih, kita perlu tapak lebih daripada empat maka supaya kalau raja kita tidak betul kita masih ada uh, lima ayat untuk backup. Okay, so if you uh, accidentally, you accidentally draw the diagram wrong. Okay, we still have the five sentences here to backup your uh, procedure. There is four marks, eh? quite a lot, ah, eh? so. Yang pertama sekali, sediakan susunan radar seperti raja di atas. Set up the apparatus as shown above. Okay, so for this one, no mark but you have to write. Okay, untuk ini tak ada marka tapi anda mesti tulis juga. Okay, nombor dua. Ayungkan body plastik kosong PM1 tak hentikan pergerakannya selepas seketika. Swing the empty plastic pail MV1 and stop the movement after a while. Biasanya untuk ayat dua ini, kamu menunjukkan bagaimana anda menjalankan eksperimen. So for the second sentence here, normally you will show how are you to, uh, how are you going to conduct the experiment, okay? Tapi anda mesti masukkan lah, pemboleh ubah dimanipulasikan satu di sini. But you have to put in eh, the manipulated variable one eh, in this sentence, the second sentence. <coughs> Tiga, ukurkan masa yang diambil untuk baldi berhenti berayung PB menggunakan jam rantik. Measure time taken for pial to stop swinging are we using a stopwatch. Jadi di sini kita tulis uh, sesuatu yang kita dapat perhatikan ataupun kita dapat ukur. Okay, so in this uh, sentence number three, okay, normally we we'll write something that we can observe, that we can measure, dan menggunakan apa? Okay, yang diberikan oleh soalan that we can use uh, um, the measuring tools that is given in the question empat ulang eksperimen dengan menggunakan paudi plastik berisi pasir PM2, uh, PM2 repeat the experiment by using plastic pail filled with sand and <coughs> MV2 <coughs> jadi uh, untuk ayat keempat ini kita mesti tulislah ulang eksperimen. Okey, kita juga mesti menunjukkan eh, PM2 di sini iaitu body plastik berisi pasir. Satu ialah body plastik kosong, di sini ialah berisi pasir. Okey, so for the uh, sentence number 4 We have to write the repeat the experiment by using what? By using the MV2. Okay, the plastic pail filled with sand. Just now is the empty plastic pail. Now is the Pail filled with sand, okay? So you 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 show that you know the MV2. That's why you repeat the experiment. Anda menunjukkan um, anda tahu bagaimana menggunakan MV2 ni dengan menggunakan ayat uh, bermula dengan ulang eksperimen, Okey, Jadi boleh pasal satu maka. Five uh, lima. Rekodkan masa yang diambil untuk padi berhenti berayung PB dalam jadual. Okay, record time taken for PL to stop swinging rv into a table Jadi ha, kita tulis di sini. So in this sentence, you show you want to record what You want to record the responding variable right So we write the responding variable here Okay, so um, uh, I want to remind you again eh? Remind you again please uh, don't write MV1 or RV uh, during exam. Okay, you just write MT plastic pair or time taken for pair to stop swinging. Okay, uh, the short form no need to write. Just want to let you see uh, what is this. Okay, just want to let you to know. Jadi uh, semasa perisaan ya, jadi murid-murid diingati ya sekali lagi, okay? Memang saya akan selalu memberikan peringatan. Ya. Diingati sekali lagi ya, jangan tulis yang PM 1 PB ini ya. Ini hanya untuk anda tahu sahaja, okay? Yang ringkasan ini jangan tulis. Kita tulis jawapan yang betul saja iaitu Body plastik kosong, masa yang diambil untuk padi body berayun, okay? Macam itu. Jadi daripada sini lima ayat ...anda boleh dapat empat maka. So, from here, five sentences, you will get four marks. Jadi, daripada raja tadi... ...raja tadi sudah ada tiga maka, kan? Campur dengan prosedur tadi... Uh, ...jumlah, anda boleh dapat tujuh maka. Tapi, uh, maka penuh bagi prosedur hanya empat. Jadi, anda masih boleh dapat empat maka... ...daripada tujuh lah empat maka... ...sebab maka penuh untuk prosedur ialah empat. Okay, so from the diagram two diagrams here, actually we already get three marks right, and then uh, plus the five sentences four marks. Okay, uh, we can get seven marks altogether, but the total mark for procedure is only four. So from here we can only get the full mark that is four out of seven. Okay, uh, because the full mark is four, uh, but uh, it's encouraged uh, for the student to write. Uh, To draw two diagrams and with five sentences So that we can get more than four marks Okay uh, If you draw the diagram wrongly We still have the sentence Five sentences to pick up Jadi uh, biasanya murid akan dikalahkan uh, Untuk lukis dua gambar raja Lima ayat Supaya kalau gambar raja itu salah Okay Kita masih ada ayat di sini Kalau ayat salah kita masih ada gambar raja Kita ada backup lah Okey, jadi untuk penjadualan data, for tabulation of data, okay, sebelah kiri, biasanya kita akan tulis boleh ubah dimanipulasikan. Eh, for the left side, normally we we'll write for the manipulator variable, iaitu jisim paldi plastik, uh, the mass of plastic pail. Okey, jadi untuk uh, pemboleh ubah dimanipulasikan satu ialah body plastik kosong. Okay, for the manipulated variable one is the empty plastic pail. pemboleh ubah dimanipulasikan dua body plastik diisi dengan pasir. For the manipulated variable two is the plastic pail filled with sand. Okay. Jadi semuanya adalah pemboleh ubah dimanipulasikan so of these are the manipulator variable untuk pemboleh ubah bergerak balas ialah pada uh, bahagian kanan sini Okay, for the responding variable we write in the right side masa yang diambil untuk berhenti berayung Ha, ini pun boleh ubah bergerak balas. Time taken to stop swinging. This is the responding variable. Dan jangan lupa unit. Ha, unit sangat penting. Eh. Di sini ada unit iaitu s second eh, atau saat. Okay, unit adalah sangat penting. Don't forget to write your unit. Eh. It's very important. Kalau kamu tidak tulis s di sini kosong maka untuk jadual. Okay, if you forgot to write s here, you will get zero mark for tabulation of data. Okay, satu lagi biarkan kosong lah bagi keputusan. Okay, another thing, we have to leave blank ah, for our uh, result. Okay, tak perlu tulis apa apa. Nah, kalau kamu tulis betul tidak apa. Kalau salah, ah, kamu akan hilang satu markah di sini. Okay, so we no need to write the result. If you write the result uh, correctly, it's okay. But how about if you write the result uh, wrongly, uh, you will lose one mark from here. Okay. Jadi uh, sekali lagi ya, uh, leave blank ya. Uh. Jangan tulis apa-apa di run di sini ya. Uh. Okey, kamu hanya lengkapkan jadual dengan pemboleh ubah bergerak balas dan pemboleh ubah uh, pemboleh ubah dimanipulasikan dan pemboleh ubah bergerak balas. Okey, so no need to write the result, you just have to complete the table by uh, filling the manipulator variable and also the responding variable. Okay. Ha, itu sahaja daripada saya. That's all from me. Selamat mencuba. All the best for your SPN. See you. Bye.